<tuh> Oleh kerana kita dalam musim Covid 19 ini Allah uji kita kita dapati ada ada di kalangan kita yang terpaksa bertugas untuk membantu ataupun untuk menyelesaikan menyelamatkan mereka yang terkena Covid kumpulan barisan hadapan frontliners yang duduk di hospital yang menghadapi pesakit berurusan Bagi ubat Cek, te test mereka Mereka ni uh, Kerana wabak ni sangat bahaya Jadi mereka terpaksa memakai PPE Ataupun Personal Protective Equipment Yang mana bila mereka pakai Mereka tutup semua tubuh mereka Dan mereka tak ada ruang Kadang mereka pakai tu lama Sampai kadang-kadang 4-5 jam Maka pakai dan waktu salat masuk jadi mereka telah hantar kepada saya untuk tanya bagaimana keadaan Mike ni nak ambil wudu tak boleh saya cuba confirmkan dengan yang berbahagia uh, uh, doktor uh, datuk doktor Nur Hisham uh, sebagai ketua pengarah kesihatan kita uh, tentang macam mana kalau mereka ambil uh, sapu air di atas di atas balut apa uh, pakaian mereka dia tak dia kata tak, tak tak, tak, boleh sapu kerana ia akan menyebabkan mereka basah kemudian berurusan dan mari kesan-kesan yang lain artinya mereka tak boleh berudu mereka juga tak boleh tayamum jadi keadaan mereka ni macam mana mereka nak salat itu, itu Masya Allah satu tanda yang baik perkembangan Islam kita pada zaman Uh, umat Islam di Malaysia ini Di mana orang Islam ada kesedaran masalah salat Ramai orang walaupun macam mana pun Kita tengok salat Kadang-kadang saya ingat kita kena berfikiran positif Kadang-kadang tengok orang perempuan Kadang-kadang tengok mungkin dia tak pakai tudung Jadi satu sudut dia mungkin ada sedikit uh, Mungkin di situ uh, Kurang kemas sedikit Tetapi dalam masa yang sama uh, Kita tengok dia berhenti Dia salat uh, Dia jaga salat dia Mudah-mudahan Allah itu luas rahmatnya jadi semoga mudah-mudahan uh, rahmat Allah ni wasiat kullasyai hmm, merangkumi segala-galanya kita doa yang terbaik untuk diri kita dan untuk dia mereka juga mudah-mudahan uh, Allah taala berikan kebaikan untuk semua tak apa balik pada solat tadi jadi apabila mereka pakai begitu jadi mereka nak, nak solat tak boleh uh, nak nak, nak berwuduk tak boleh nak tayamum tak boleh kerana kita tahu seseorang yang tak boleh berwuduk dia ganti dengan tayamum sekarang wuduk pun tak boleh tayamum pun tak boleh apa nak dia buat ok bab ini dinamakan oleh para pukaha eh, bab faqidu tahurain ataupun adimu tahurain iaitu orang yang tidak dapat uh, melakukan dua penyucian satu ialah penyucian uh, sama ada penyucian secara berudu bersuci cara berudu ataupun bertayamum air pun tak boleh guna debu pun tak boleh guna bab ini disebut oleh para ulama sejak dahulu uh, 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 kerana ada orang memang macam tu keadaan umpamanya orang yang kecederaan di anggota wudu terbakar umpamanya dia dia boleh bergerak nak nak ambil wudu tak boleh debu pun tak boleh kena macam mana dia nak buat? Ha, dia dalam keadaan yang seperti ini. Ataupun orang yang terkurung dalam satu tempat yang tak ada debu, tak ada air, umpamanya. Ataupun manusia yang duduk dalam satu keadaan macam kes orang yang pakai PPE ini, bagaimana mereka nak menghadapi keadaan yang seperti ini? Para ulama oleh kerana tidak ada satu hadis yang jelas Direct lah masalah ni. Ada pun kesimpulan dan istimbat yang diambil daripada beberapa hadis maka menyebabkan para ulama berbeza pendapat dalam hal ni. Sekurang-kurangnya empat uh, ada empat pendapat yang selalu disebut dalam kitab fiqh. Al-Hafiz Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani di dalam Fathul Bari syarah kepada sahih Al-Imam Al-Bukhari Ha, sahih Imam Bukhari Ibn Hajar Fathul Bari bagi orang yang mengaji eh, agama dia tahu kitab syarah yang terkenal oleh imam yang sangat besar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yang meninggal pada tahun 852 Hijrah di mana beliau telah menyebut kira eh, di, di bawah bab tentang tentang uh, hadis uh, tentang turunnya uh, ayat tayamum itu dia kata sampai lima pendapat Sekurang-kurangnya berhubung dengan masalah ni ha. Jadi ada lima pendapat Jadi saya nak sebut pendapat-pendapat ni Ada artikel yang saya telah keluarkan Alhamdulillah Saya keluarkan tadi Dan ramai yang saya tengok yang share uh, Ramai yang telah forward kepada banyak pihak Saya mohonlah kepada yang membaca artikel itu Supaya mendoakan keampunan Allah untuk saya uh, Tak apa uh, Balik kita pada perbincangan <coughs> Uh, uh, ada lima pendapat empat yang masyur cuma saya nak sebut pendapat-pendapat uh, um, ni secara sambil lalu kemudian kita akan tengok bagaimanakah untuk kita amalkan dia bila kita berada dalam keadaan demikian bukan masalah musim covid ni mungkin keadaan lain nanti satu hari kita duduk dalam keadaan tak mampu Beruduk tak mampu tayammu boleh manfaatkan pandangan-pandangan ini pendapat yang pertama ialah pendapat menyatakan Orang yang faqidu tahurain Yang tak mampu beruduk dan tayamum Apa yang perlu dia buat ialah dia hendaklah salat Dalam keadaan tersebut Dalam keadaan tanpa uduk, tanpa tayamum Dan dia tidak perlu qadha Yang ni Dia salat, katakanlah dia salat zuhur Ataupun salat subuh ke <tuh> Tanpa uduk, tanpa tayamum Kerana tak mampu Kemudian habis dah waktu subuh katakanlah besok uh, dia dapat balik air ke atau ataupun dia boleh guna air balik ke boleh tayamum balik ke dia tidak perlu qada siapa yang memberikan pendapat ini ialah ini adalah pendapat al-Imam Malik bin Anas Imam Malik bin Anas ada beberapa pendapat sebelum saya nak pergi saya nak bagi maklumkan pada uh, tuan-tuan pada pendengar imam-imam ni dinukilkan pada mereka kadang-kadang dalam satu bab tu banyak pendapat mereka anak murid ni nakal macam ni anak murid ni nakal macam ni nak kata salah pun mungkin mereka melihat pada keadaan-keadaan tertentu kadang-kadang pandangan mereka berubah kadang-kadang ada keadaan konteks tertentu tapi itulah nukilan-nukilan yang dibuat nukilan ini dikatakan inilah pendapat Imam Malik bin Anas iaitu Imam Malik bin Anas ialah Imam dalam mazhab Malik dan dia juga merupakan guru Al-Imam Musyafi'i yang meninggal pada tahun 179 Hijrah dan inilah pendapat juga ialah pendapat Imam Ahmad bin Hanbal Ahmad bin Hanbal pun ada dua pendapat dalam masalah ni tapi inilah pendapat yang sering dinukilkan daripada Imam Ahmad yang Imam Ahmad adalah merupakan anak murid dan juga guru kepada Imam Syafi'i dalam satu masa Imam Syafi'i ada ambil riwayat hadis padanya dia mengambil fiqh daripada Imam Syafi'i mengambil fiqah daripada Imam Syafi'i dia meninggal pada tahun 241 Hijrah ini pendapat Imam dan juga Imam Al-Muzani yaitu Ismail bin Yahya al-Muzani. Ismail bin Yahya al-Muzani adalah murid rapat al-Imam Syafi'i. Daripada dia banyak uh, melak, uh, menukilkan uh, kalam al-Imam Syafi'i. Ada uh, anak murid lagi besar Imam Syafi'i lagi yaitu Ar-Rabi' bin Sulaiman. Ar-Rabi' bin Sulaiman ni nak murid Imam Syafi'i yang besar, dialah yang yang meriwayatkan kitab Al-Umm uh, daripada al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Huh? Tapi uh, uh, Al-Muzani adalah anak murid Imam Syafi'i dan Muzani dia juga berpendapat kalau dah semayang dalam keadaan tak ada uduk, tak ada tayamum tadi tak perlu qadha Dia kata seseorang apabila cuba buat dalam keadaan yang terbaik yang dia boleh ketika itu walaupun telah uh, ada berlaku uh, kecacatan kepada amalan uh, kepada syarat tu iaitu syarat solat mesti ada uduk, tapi dia dah buat terbaik dia tak dia tak mampu dia telah buat maka cukuplah. Ah ha, itu pendapat dia ini disebut oleh Al-Imam Munawi Al dalam Al-Majmuk -Al Syarul Al Mahadzab dia nukilkan pernyataan kenyataan Al-Mushani ini dan juga kaul qadim Imam Syafi'i Imam Syafi'i dia ada kaul jadid kaul qadim kaul qadim yang sahihnya dia bermula sejak dia di di Mekah kemudian dia di Baghdad kemudian apabila dia pergi ke, ke Mesir dia mengubah sebahagian pandangan-pandangannya ha, sebahagian pandangan-pandangannya. Ada perbincangan kitab dia Al-Hujjah kitab tu tidak uh, tidak muncul, uh, mungkin hilang dan seumpamanya. Uh, tapi uh, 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 kitab dia yang akhir lah kitab Al-Um yang dalam qaul uh, qaul yang baru. Tetapi apabila dia di Mesir, dia mengubah pandangan-pandangannya. Sebab dia ubah pandangan tu banyaklah kadang-kadang kerana -kadang dia tengok keadaan yang baru, sosialisasi -sosial yang baru, ...isytihad yang baru. Tapi dalam ulama pula, pula bincang nak ambil qaul qadim kalau jadi majoriti kata qaul qadim tak ambil lah mazhab tapi al-imam an-nawawi rahimahullah menyatakan jika qaul qadim itu kuat ada sandaran yang kuat tak bercanggah dengan Quran dan sunnah ada sandarannya boleh diambil kata al-imam syafi'i kata al imam an-nawawi tak apa qaul qadim imam syafi'i kata siapa yang dah semayang dalam keadaan tak ada uduk dan tak ada tak, tak tayamum dalam keadaan kerana keadaan itu dia salat dan dia tidak perlu untuk qada. Inilah pendapat ni banyak ulama-ulama yang uh, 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 Ibn, Ibn Munzir An-Naisaburi 'alim sa uh, meninggal tahun 319 juga dia juga menyokong pendapat ini. Of course al-Imam Ibn Taymiyyah menyokong pendapat ini. Juga Muhammad Saleh Ibn Uthaymeen menyokong pendapat ini. Jadi ini satu pendapat Pendapat yang kedua ialah pendapat yang menyatakan dia semayang dalam keadaan dia salat dalam keadaan tak ada wudu, tak ada tayamum tetapi dia wajib qada. Ini adalah pendapat juga pendapat ini diriwayatkan daripada Imam Syafi'i. Ini qaul jadid Imam Syafi'i. Qaul baru pendapat baru Imam Syafi'i. Dan ini juga adalah salah satu daripada pendapat Imam Ahmad. Imam Ahmad ada pendapat tadi, kalau salah satu pendapat juga dinukilkan demikian. Juga salah satu daripada pendapat uh, Imam Malik. Jadi semayang semayang qada maksudnya kalau dia semayang zuhur dalam keadaan tadi dia pakai PPE tadi uh, kemudian dia semayang zuhur dalam keadaan demikian dia panggil uh, li waktu untuk menghormati waktu kemudian habis daripada selesai dia buat kerja ni malam ni ke bila dia ada ramasa dia kena qada balik zuhur tu. Ha, uh, ini pendapat yang kedua. Kita sebut dulu pendapat. Pendapat yang ketiga ialah pendapat yang menyatakan bahawasanya tidak wajib salat tapi wajib qada. Orang yang duduk dalam keadaan tak ada uh, tak ada tayammum dia kerana tak mampu tadi salat tak wajib masa tu. Ya nanti bila dia mampu dia wajib qada. Siapa bagi pendapat ni? Pendapat ini ialah pendapat al-Imam Abu Hanifah dan juga pendapat ini dinukilkan daripada Al-Imam Al-Awza'i Al-Awza'i ini Imam Al Alim Besar, Imam Ahlu Syam ha, dulu di Andalus umpamanya sebelum muncul ha, Mazhab Malik Al-Awza'i menguasai di sana Al-Awza'i memberi pendapat ini dan juga Sufyan Al-Thawri ha, berpendapat ini alasan mereka kerana dia pakai keumuman hadis ha, Dia sandar pendapat Semua imam sandar pendapat Dia lihat dari angle ni Kau ni lihat dari angle, ni ...yaitulah salata ala Salatan bi ghairi tuhur Allah Ta'ala tak terima semayang Tanpa ada penyucian Jadi dia kata tak, tak terima kalau semayang pun Sebab tu tunggu Ini pendapat apa? Yang ketiga Pendapat yang keempat Ha, ni pendapat ni agak lain sikit lah. Dia kata tak perlu solat dan tak perlu qada ni juga salah satu pendapat dia Imam Malik dan pendapat ni disokong oleh ahli-ahli mazhab az-zahiri mazhab zahiri zahiri ni lah mazhab literalis yang dia salah satu mazhab Islam Daud az-zahiri juga Ibn Hazmin Az-Zahiri ini pendapat, artinya kalau ada orang bagi pendapat macam tu lah, orang lah keadaan tu tak wajib semayang kan, tak wajib khodoh, kita taklah kata pendapat tu sesak, murtad tak boleh kata. Itu ada pendapat tu. Walaupun pendapat tu agak syaz. Agak lemah. Eh? Tapi ada yang bagi pendapat. Hmm? Macam tu. Pendapat yang kelima. Saya tak jumpa sendiri cek. Tapi Ibn Hajar sebut. Dia kata Nawawi sebut pendapat ni. Bukan Nawawi sebut setuju. Sebut pendapat ni. Senaraikan pendapat tu. Iaitu... Ia, uh, dia tak digalakkan salat tapi wajib qadha. Maksud kalau semayang bagus, tapi kalau tak semayang uh, dapat pahala, uh, tapi tak wajib, tapi qadha wajib. Uh. Dia kata An-Nawawi sebut dalam Al-Majmu'. Saya cek tengok mungkin saya terlepas ke apa, cek, saya tak nampak kat mana An-Nawawi sebut hal itu. Saya baca tengok mungkin saya terlepas tapi Uh, Ibn Hajar kata no we sebut tapi saya tidak nampak tapi tak apalah saya senarai kerana dia kata ada lagi pendapat dia sebut sebahagian sampai 6 dapat tapi saya sebut yang ok saya sebut yang senarai yang 5 ni daripada 5 ni pendapat yang menjadi popular dan amalan di kalangan Islam dua satu ialah pendapat solat soal dalam keadaan tanpa wuduk dan uh, tayamum dan tak perlu qadah satu lagi solat dalam keadaan tak wuduk dan tayammum wajib qada. Jadi dua ni merupakan pendapat yang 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 di di diamalkan banyak di kalangan orang Islam. Saya dengan kadar semakkan bacaan melihat kaul-kaul ulama mendapati ber, saya bersetuju. Oh, ini tarjah-tarjah para ulama. Bahawasanya, pendapat yang pertama itu yang paling kuat. Iaitu di mana satu orang, apabila tak mampu berudu, tak mampu tayamum, dia solat dalam keadaan demikian, dia tak wajib khadar. Antara alasan yang dipakai dalam masalah ini, ialah hadis yang menceritakan yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim yang hmm. menceritakan bagaimana Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam telah perintahkan sahabat Aisyah dia hilang rantai dah cari uh, rantai Aisyah akhirnya sampai uh, mereka telah solat masa tu tak turun lagi ayat tayammum tak ada wuduk mereka solat tanpa wuduk kemudian turun ayat tayammum baru mereka tahu bahawasanya bila tak ada wudu kena tayamum. Tapi semasa mereka solat, mereka tak wudu dan mereka tak tayamum kerana ayat tayamum ayat tayamum belum turun. Dan Nabi SAW tidak pun menyuruh mereka mengulangi salat mereka. Ha, kerana mereka tak, tak patutnya mereka solat tanpa wuduk dan tayamum kalau ikut kaedahnya kena ulang lah. kalau ikut kaedah yang menyatakan kena ulang mesti kena ulang lah. Tapi Nabi tak kata pun kena ulang ini menjadi alasan kepada golongan yang memegang pendapat ini sehingga kan Al-Imamul Bukhari walaupun dia tak sebut tapi kita tengok cara dia tabui dia panggil tarjamah cara dia letakkan tajuk di, di, di dalam sahih dia tu dia letak tajuk bab idha lam yajid ma'an wala turaban bab apabila tidak ada air dan dan tanah ha, dan tanah ha, dia letak tajuk tu dia uh, sebagai tajuk kepada hadis tentang turunnya ayat tayammum. Seolah-olah maksud dia bila tak ada uh, uh, had hadis itu menceritakan orang yang tak ada air tak solat tanpa uh, tanpa air. Tapi dia masukkan sekali tanpa tanah kerana masa tu tak turun lagi ayat tayammum. Seolah isyarat macam dia menyokong pendapat ni. Okey. Kenapa saya rasa pendapat ni kuat dan ramai ulama-ulama lah yang saya tengok mereka Saya menyokong pendapat mereka lah kerana mereka lah jago lah mahal ni Iaitu kerana sifat Islam itu yang mana Allah mau memudahkan kita Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Allah mau kepada kamu mudah dan Allah tak mau daripada kepada kamu payah kalau satu orang pekerja petugas yang kita yang pakai apa nama PPE ni Kalau dia uh, Siang bertugas berjam-jam Penat sekarang malam pula Nak kena kodoh semayang-semayang tu Tadi dah semayang dah Lepas tu nak kena kodoh pula Ini tentulah satu yang masyakah Satu bebanan pada mereka Dan Wallahu ta'ala alam Mungkin yang lebih selaras uh, Ialah dengan dengan kita melihat kepada apa yang apa yang diberi pendapat golongan yang pertama ni. Hmm. Okey. <coughs> Cuma saya nak sebut sikit tentang tayamum ni. Kalau kita tengok ayat tayamum ni Allah Subhanahu Wa Taala kata tentang apa kata dalam surah ayat tayamum ni dalam surah An-Nisa ayat 43. فَلَمْ tajidumaan, مَاءً فَتَيَمَّمُوا سَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ Apabila kamu tak ada air maka kamu tayamum dengan sa'id yang baik dengan debu dengan permukaan yang baik kita dah bincang tu. dan kamu sapu muka kamu dan tangan kamu. Dalam wuduk tu dia kata ilal marafiq tangan sampai ke siku. Dalam tayamum dia tak kata sampai ke siku, tangan saja. Sebab itu maka dalam keadaan susah kadang-kadang sekarang ni kalau siapa yang boleh bertayammum apa ...dia tak payah beban kan... ...kaul ulama-ulama dalam banyak mazhab ini... ...membantu kita... ...iaitu... ...dia sapu muka dia... ...kemudian tangan dia... ...kadang-kadang kita macam ada kesukaran sedikit... Uh, uh, ...banyak sangat kita punya prosedur tu... ...lebih daripada apa yang disebut... ...tepuk debu di sini... betul nak pergi ubah tepuk di sana debu yang musta'amal, tak musta'amal jadi pandangan-pandangan yang agak uh, ketat itu mungkin kita boleh pilih pandangan yang pukahak-pukahak yang lebih longgar dalam hal itu kerana ini pandangan para sarjana hmm, dia tapu muka dia dan kemudian tangan dia cukup sampai tidak perlu sampai ke sini walaupun ada kaul dalam hal itu tapi memadai kita memakai pendapat yang lebih mempunyai lebih kelihatan di, boleh ditarjahkan sebagai pendapat yang lebih kuat dalam hal itu